Hai, assalamualaikum guys, welcome back to channel Cemboy. Kapan? Cem, kita gimana nih Cem? Pergi swimming pool. Gamuda Gardon, Gatua. Bukan Gamuda, Gatua Cem ya. Guys, kali ini kapan dengan Cemboy nak pergi swimming pool? Macam biasalah, weekend kita mesti datang rumah ni. Kalau tak ada apa-apa, lepas tu kita pergi swimming. Lepas tu, kita nak main enjin tak Cem? Nak lah. Nak? Cem pandai ke main gym? Pandai lah. Pandai ke? So, insyaAllah nanti kalau ada kesempatan kita nak masuk gym. Nak layan beberapa exercise kat sana. So, petang ni rasanya kita pergi pusing tasik sana kot. Tengok keadaan semasa lah. Gym floor. Kalau cukup masanya rajin, kita pergilah. Kalau malas, cepat kita papa. Tak ada pergi. So guys, kepada siapa yang menonton video ni, selamat berhujung minggu. Semoga korang semua bahagia-bahagia selalu, sihat-sihat selalu. Macam? Gembirakan harimu dengan pelbagai aktiviti. Macam Encik tak sihat? Macam Encik tak sihat? Macam tak sihat? Sesama sahaja. Ha? Sesama sahaja. Sesama? Tapi Encik tak sekolah. Ada je. Tak sekolah? Bukan. Tapi Encik tetap sekolah. Oh. Walaupun Cem sesama tapi Cem tetap sekolah. Apa yang sesama? Kononnya lah kan. So kalau dia dapat apa yang dia nak, dia mood dia baik lah. Cuba tak dapat apa yang dia nak. Sihat pun tak nak sekolah. Hai. So guys, Gaban mengalu-alukan ya. Sekiranya kalau korang nak datang, nak join Cemboy berenang di sini, korang boleh DM dekat IG Gaban ataupun IG dah senang, IG. Kalau Facebook ni, Gaban jarang buka Facebook. Kenapa eh? Sebab kita nak share lah. Nak share apa orang kata? Sama-sama lah kan. Kita memberi laluan juga kepada siapa yang nak merasai swimming pool kat sini. Yang tak ada rumah. Yang tak ada rumah. Yang rumah tak ada swimming pool lah. Kalau korang ada swimming pool lagi cantik, tak payah datang rumah Gaban. Rumah Gaban kini je lah. Tak adalah hebat mana, cuma ada swimming pool lah kan. Betul. Rezeki kita berkongsi bersama. InsyaAllah tak ada masalah. DM je IG Gaban, saya nak join. Sini Cem, mana Cem? Apa? Gaban, saya nak join Gaban, nak join Cem. Okey, kita deal. Tapi janganlah satu kampung. Janganlah ramai. Kan? Cukuplah 3-4 orang cik. Adik ni adik punya ke? Ni bukan? Oh. So, alhamdulillah kita dah sampai. So, hari ni dijangkakan kita... malam tadi Gaban tidur kat sini. Malam tadi Gaban tidur dekat rumah Gaban. Kat sini. So, pagi... kita sarapan pagi kat bawah. Ha. Ha. Kita nak mandi terus. Pergi mandi. So pagi tadi kita sarapan pagi dekat mamak. So sekarang ni kita nak main, nak layan Cem, nak mandi swimming pool. So, jomlah. Gaban pun nak layan Cem, nak mandi juga. Ya, papa nak buka kepala botak papa ni. Okay guys, let's go. Guys, sekarang ni Gaban dah berenang dengan Cemboy. So, kita cangkulkan berapa lama kita nak mandi ni, Cem? 7 bulan. Cemboy nak mandi 7 bulan, guys. Ya, betul, ya. 7 jam pun tak larat. Ini kan 7 bulan. Tak betul. Nah, kita cakap dengan kau. Kita cakap dengan kau. Thank you.
balik sini. Penat gila guys. Berenang ni penat eh. Mengah. Sebab kita berenang tu dah satu hal. Ada lagi kita kena kawal kita punya pernafasan. Itu yang berenang ni bukan kaleng-kaleng. Bukan semua orang ada bakat berenang. Macam mana berenang eh? Hey, tengok. Oh, iyalah. Macam boy berenang guys. Boy berenang guys. Hebat, hebat je. Tapi yang mana penting? Cepat. Thank you.
Yes.